Raffizi sifatkan kononnya PKR boleh menang 80 kerusi PRU sebagai tidak realistik. Timbalan presiden PKR beri amaran keras ahli parti yang terikut budaya bermewah-mewah. Sultan Selangor titah tindakan tegas terhadap kemalangan berat. Wan Faisal kritik laporan media berhubung lawatan rasmi PM Anwar ke Rusia kepimpinan Haji Jinur tarik sokongan PAS Sabah. Mahkamah Tolak Rayuan Habias Corpus CEO GISB dan isteri bawah SOSMA. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Timbalan Presiden PKR, Rafizi Ramli berpandangan kenyataan yang dibuat timbalan ketua penerangan parti itu, A eh, Ramanan kononnya parti itu boleh memenangi sehingga 80 kerusi parlimen dalam PRU akan datang sebagai tidak realistik. Menurut Rafizi, Ramanan sepatutnya merujuk terlebih dahulu jumlah kerusi ditandingi parti berkenaan dalam PRU ke-15 pada 2022 lalu. Katanya, jika PKR masuk PRU 16 sebagai kerajaan perpaduan ia bermaksud perlu bahagi kerusi. Katanya, mustahil untuk bertanding di semua 72 kerusi itu seperti PRU-15. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam siri jelajah hidupkan idealisme reformasi dalam ujian kuasa Hirok di Mentakap dekat Temerloh, Pahang. Menjelaskan lebih lanjut mengenai perkara itu, Rafizi memaklumkan daripada 72 kerusi ditandingi PKR semasa PRU ke-15, hanya 29 kerusi dimenangi parti berkenaan di Semenanjung dan masing-masing satu di Sabah dan Sarawak. Sementara itu, Rafizi juga memberi amaran tegas terhadap ahli parti yang terikut kepada budaya bermewah-mewah selepas parti itu menjadi sebahagian daripada kerajaan. Rafizi dalam ceramahnya memberi amaran kepada ahli parti yang berkhidmat dalam kerajaan bahawa pengundi sedang meneliti tingkah laku mereka. Katanya jika diajar dengan kemewahan yang terlampau, duit yang terlalu cepat, ia bukan sahaja melemahkan jati diri parti, anggota dan pimpinan. Tetapi yang lebih berbahaya ialah rakyat tengok dan bercakap bahawa ia tiada beza dengan pemimpin sebelum ini. Ceramah di Pahang adalah sebahagian daripada jelajah kempen Rafizi di seluruh negara yang dipanggil jelajah hero. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah mintahkan agar kerajaan memberikan perhatian serius serta mengambil tindakan segera dan lebih tegas terhadap peningkatan jumlah kes kemalangan khususnya yang melibatkan kenderaan berat baginda bertitah sekiranya didapati bersalah serta menjadi punca kepada kemalangan maut atau yang mengakibatkan kecederaan serius pemandu dan syarikat yang terlibat bukan sahaja harus dikenakan denda atau hukuman penjara malah lesen memandu mereka juga wajar dibatalkan Baginda dan Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Nur Ashikin, menzahirkan takziah kepada keluarga sembilan anggota pasukan simpanan persekutuan FRU terkorban dalam naas di Teluk Intan kemarin. Baginda berdua turut menzahirkan rasa sedih dan duka cita dengan tragedi menyayat hati menimpa semua mangsa. Dalam nahas pagi selasa lalu, sembilan anggota FRU maut, manakala sembilan lagi cedera selepas truk dinaiki mereka dilanggar sebuah lori membawa muatan batu di Jalan Ciko Sungai Lampam, Teluk Intan. Sultan Syarafuddin menggesa syarikat pengendali perkhidmatan lori, bas dan kenderaan berat membuat penilaian ketat dalam memilih memandu dan kelindan. Ini satu bentuk spin yang dipaksa ke atas media demi memenuhi grand standing Datuk Seri Anwar Ibrahim. Demikian kata ahli Parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal yang mengkritik laporan media yang disifatkannya telah memutar belit fakta berhubung lawatan rasmi perdana menteri ke Rusia katanya media tempatan telah memberi gambaran seolah-olah Datuk Sri Anwar merupakan perdana menteri Malaysia pertama yang menerima kawalan kehormat di Moskow malah ada menyebut dalam dua dekad terakhir beliau berkata demikian merujuk kepada kenyataan mantan diplomat Singapura bila hari kau sikan Tambah beliau, fakta menunjukkan bahawa mantan Perdana Menteri ke-5, Tun Abdullah Ahmad Badawi, pernah menerima layanan kenegaraan yang sama oleh Presiden Rusia, Vladimir Putin ketika kunjungan hormat almarhum ke Moskow pada 2007. Tun Mahathir juga menerima layanan yang sama ketika lawatan beliau ke Moskow pada 1987 yang ketika itu di bawah USSR, Kesatuan Soviet. Terdahulu, Datuk Seri Anwar dijadualkan mengadakan lawatan selama empat hari ke Rusia bermula dari 13 hingga 15 Mei. Ali Akbar Gulassam berkata, Kepimpinan Cemerlang Ketua Menteri Haji Jinur menurunkan PAS untuk bersikap terbuka dalam menyokong gabungan rakyat Sabah GRS menjelang PRN. Pesuruhjaya Jaya PAS Sabah itu menyatakan bahawa sehingga kini pihaknya bersama Perikatan Nasional PN, masih dalam proses perbincangan bagi mencari rakan gabungan politik yang sesuai. Mengulas sasaran minimum PAS bertanding sekurang-kurangnya 6 daripada 73 DUN Sabah. Ali Akbar berkata, ia melibatkan kerusi majoriti Islam. Ujar beliau Sabah perlu calon yang bekerja untuk rakyat dan punya citra membangunkan Sabah. PAS mengesahkan akan bertanding di sekurang-kurangnya 6 daripada 73 kerusi DUN Sabah pada PRN dengan kemungkinan menggunakan logo parti gabungan bersama PN. Timbalan Presiden PAS, Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, walaupun agihan kerusi secara terperinci belum dimuktamadkan, parti itu mengenal pasti kawasan bakal ditandingi selain meneroka ruang kerjasama politik dengan parti tempatan termasuk GRS. Mahkamah Persekutuan pada Khamis menolak rayuan habeas corpus atau penahanan secara salah difailkan Ketua Pegawai Eksekutif CEO GISB Nasiruddin Muhammad Ali dan Isteri Azura Mat Yusof bagi mencabar penahanan mereka mengikut Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA. Panel tiga hakim yang dipengerusikan Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat memutuskan demikian selepas mendapati permohonan Nasiruddin dan Azura selaku permohonan itu tidak mempunyai merit. Dalam keputusan seberat suara itu, beliau yang bersidang bersama hakim-hakim Abu Bakar Jaiz dan wazir Alam Maidin Mira berkata, mahkamah menolak rayuan mereka. Nasiruddin dan Azura memfailkan permohonan habeas corpus itu dengan menamakan Menteri Dalam Negeri, Ketua Polis Negara, Pendakwa Raya, Pengarah Penjara Negeri Selangor dan Wilayah Kuala Lumpur serta Kerajaan Malaysia sebagai responden. Sebelum ini pada 14 Januari lalu, Mahkamah Tinggi Johor Bahru Menolak permohonan habeas corpus pasangan suami isteri tersebut. Hakim Abu Bakar Qatar ketika itu memutuskan demikian berpendapat semasa notis usul permohonan habeas corpus itu difailkan pada 24 auto lalu pemohon tidak berada dalam tahanan sosma. Sekian untuk edisi petang ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia. Setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasha Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.